Okey, ni paparan teams ya. Okey, ambil teams. Okey, lepas tu tengok dekat ni join or create team. Okey, lepas tu create team ni ambil create team. Create team, ambil class. Okey, lepas tu letaklah class testing. Macam ini buat testing class. Okey, lepas tu description tulislah online class with madam sekian-sekian. Okey, then tekan next. Okey. Okey, lepas tu search for student. Type sahaja student. Okey, for example, I made a student nama Abqori. So, I minta ada Abqori. Nampak? See, dia dah ada kat sini. So, just click. Okey, and then type lagi. Contoh ada student nama Megat. Type Megat macam tu. Type lah, kalau macam ini ada 84 student, gigihlah sikit at 84 students. Macam tadi, dia pun masuk 82 per 84. Sebab seorang lagi demam memang tak masuk, seorang lagi tu memang tak masuk, Lena kot. So, maksudnya tak ada isu untuk masuk sebab kegigihan lecturer untuk add seorang demi seorang. Lepas tu, kita click add. Okey, lepas tu nanti close. Okey, nanti kita dah ada dekat teams kita ni, kita ada kelas dah lah. Kalau macam ni, Amy buat tadi kelas, macam-macam ada kat sini. Kita boleh ambil attendance report mereka. Lepas tu, ni kita boleh upload kelas material. Okey, Amy dah buat kelas notebook. Tadi kelas notebook. Kita punya tutorial kan. Kita bubuh lah dekat situ. Apa yang ajak tu, tadi tu menggunakan kelas notebook tu, semua dah ada tadi macam ajak tadi kan, semua dah ada kat sini lah, nampak semua, nanti budak boleh tengok balik. Kita boleh tambah apa yang kita nak ni dekat tab tu, kita tekan tab tu, add a tab. Okey, lepas tu nanti dekat files tu, recording apa semua keluar. Okey, macam tu sahaja. Kalau ada apa-apa boleh tanya. Terima kasih.